Burung apa? Burung datang. Burung apa? Burung Sarawak ni. Burung apa? Panggil burung ni. Dari mana ni? Bukan engkang. Burung apa dipanggil? Salah. Tak kerti nak sebut burung ni. Anis tahu burung ni. Burung Sarawak ni. Dari burung Sarawak. Daripada Sarawak burung ni. Ramai lah. Ramai lagi lah geng dia. Burung Sarawak datang. Semayang ke? Semayang atas raya api. Tak. Dia semayang dia mengepakkan sayap tu dia semayang. Kuning-kuning. Ramai burung datang. Main mana ni? Kuning-kuning manja-manja ni. Oh, manja-manja kuning-kuning. Nak piskis-piskis ke? Kuning-kuning nak piskis-piskis ke? Manja-manja sangat-sangat kuning-kuning ni. Nak fiskis. Burung Sarawak ni, burung ni. Ah, dia ambil makan. Datang dari Sarawak ya. Makan apa tu? Ada buah ke? Pokok ni buah apa? Dia makan buah pokok ni. Hey. Burung-burung dia faham apa? Saya tak pandai cakap bahasa burung lah, tapi dia tahu yang kita suka binatang lah. Bird watching, bird singing, and bird watching and bird singing. So this video is 3 minutes only ya. So you can see the bird. Yes. Datang dari Sarawak ke? Suka datang sini ke? Dia semayang. Semayang ke sini? Ramai lah. Dia lepas, dah lepas waktu semayang. Berlayang. Semayang. Dia semayang. At the same time, apa tu, my yellow cat is happy watching the birds.